Prime Minister Datuk Seri Najib Tun Razak expresses regret over the pandemonium at the Perak State Assembly on Thursday. He describes the incident as shameful and tarnishes Malaysia's image as a law-abiding and democratic country. Sepatutnya kita tunjuk kepada dunia bahawa demokrasi di Malaysia ni kita amalkan dengan cara yang menghormati tata susila dan prinsip yang berasaskan pada peraturan dan undang-undang sama ada undang-undang negara ataupun peraturan di dalam dewan. Kalau kita tak suka pada apa-apa pun, kita tak boleh menekan pendirian kita sehingga menafikan hak pada orang yang lain. Masing-masing ada hak, kerajaan ada hak, pembangkang ada hak. Tujuan kita mewujudkan peraturan dan undang-undang ialah untuk menentukan bahawa sistem demokrasi di Malaysia ini berjalan dengan lancar dan dengan tertib. He told reporters this after launching a decade of dedication exhibition at the Islamic Arts Museum Friday. Asked to comment on Pakatan Rakyat's claims that the change of government in Perak was unconstitutional, Najib said changing party is a normal thing in a parliamentary democracy. Menukar parti perkara yang biasa dalam demokrasi berparlimen. Winston Churchill pernah tukar parti dua kali. Di Amerika baru ni seorang Republican senator dah crossover jadi Democrat senator. Dia tidak salah, bukan unconstitutional, constitutional dan bukan tak sah ataupun illegal dari segi undang-undang. Jangan lupa bahawa ada usaha nak tubuh kerajaan pada 16 September yang lalu menggunakan prinsip dan kaedah yang sama. Yang ini cuba memujuk 31 ahli parlimen kita untuk menukar parti. Apakah itu tidak sesuatu perbuatan yang boleh menimbulkan pertikaian? Jadi kalaulah kita anggap perkara itu boleh dilakukan, maka apa besar sangat cerita kalau tiga orang nak sokong Barisan Nasional. Barisan Nasional took over the Perak government in February after three Pakatan Rakyat representatives quit their respective party to become pro-Barisan independents. Lee Miuk, The Star, Malaysia.